mencuri daripada 1MDB. Bukan saja kita kata, Department of Justice Amerika mengeluarkan kenyataan 152 muka. Kenyataan yang kedua 350 muka dengan secara terperinci menjelaskan bagaimana wang MDB ini telah dicuri oleh Datuk Seri Najib. Duit yang ada dalam akaun dia itu datang daripada 1MDB. Ini tuduhan. Jahat sungguh kejahatan Amerika Syarikat ini. Kulunya saya lebih pengaruh. Wah, saya besar. Saya katakan Amerika buat jadi dia buat. Tambah Trump. Mereka kata, hey, Trump, tangkap Najib. Dia tangkap. Siapa nak berjaya? Yang sebenarnya apa yang berlaku ialah jenayah ini berlaku di Amerika, bukan di Malaysia. Jenayah ini berlaku di Amerika. Duit yang dicuri itu dan ditukar untuk jadi wang Amerika dibuat di Amerika. Itu namanya money laundering, membersihkan wang pencurian. Bila kita curi duit, lepas tu tiba-tiba kita ada duit banyak, orang nanti tanya, eh, awak dapat duit tu dari mana? Dah bayar income tax lah. Jadi nak bersihkan duit itu, duit yang dicuri itu dialih menjadi dolar Amerika. Dengan dolar Amerika itu mereka beli mahjai, membuat gambar lucah dan macam-macam lagi. Itu nak bersihkan duit. Kerajaan Amerika memang sedar akan perubahan ramai penyangak untuk membersihkan duit. Kalau buat di lain dia tak beli, tapi kalau buat di Amerika, melibatkan mata wang Amerika, melibatkan bank-bank Amerika, harta-harta di Amerika, filem lucu di Amerika, itu bermakna orang ini buat kesalahan di Amerika. Kita tak suruh Amerika ambil tindakan terhadap kesalahan Najib di Malaysia, dah. Dia ambil tindakan terhadap kesalahan yang dilakukan di Amerika. Dan Amerika menyebut tentang duit ini adalah duit 1MDB, dicuri daripada 1MDB. Bila kita tanya di sini, Attorney General kata, oh, ada kesalahan apa-apa. Tapi saya tak boleh tunjuk dia punya dokumen. Masuk file dalam Official Secret Act. Tiga laporan yang jelas menunjuk Najib curi duit yang dibuat oleh Bank Negara, MACC dan juga Auditor General. Semua ini mempunyai tuduhan yang tepat bahawa Najib curi duit. Tetapi AG kata, oh, ini rahsia kerajaan. Bila jadi rahsia kerajaan, kalau kita sebut pun dia jadi salah. Kalau kita tahu apa isi kandungan laporan itu pun, kita tak boleh sebut. Kalau kita sebut bermakna kita dah bocor rahsia dan tindakan boleh diambil terhadap kita.